Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Episod kelima The Tiger Show Podcast kali ini ditaja oleh Kambing Panggang Sungai Besar. Kambing Panggang Sungai Besar ni ditubuhkan oleh Muhammad Haris bin Baharudin atau dikenali sebagai Chef Haris. Anda boleh melihat uh, akaun Facebooknya di Muhammad Haris Baharudin. Kambing Panggang Sungai Besar ni bermula pada tahun 2014 dan uh, sehingga kini sudah 2025 Mula-mula berjinak dalam perniagaan kambing golek Hasil daripada pengalamannya sebagai chef Di sebuah hotel terkemuka Dan rumah masak kem askar di Kuala Lumpur Di Sastra Pemulaan perniagaan ini aa, dimulakan di aa, pekan kecil sungai besar Selangor Dia pada awalnya meliputi kawasan-kawasan seperti sungai besar, sahabat bernam Dan sekarang ini sudah pergi ke sekitar negeri Selangor untuk menempah, untuk membuat tempahan kita boleh tempah uh, dari seeko dua 2 bulan hinggalah ke tahap sekarang sudah berpuluh-puluh ekor, boleh ditempah dengan terima cita rasa istimewa kambing panggang kampung sungai besar Alhamdulillah sekarang ini, uh, mereka sudah mendapat tempahan daripada VVIP VVIP terkemuka di negara ini untuk untuk uh, lebih lanjut boleh hubungi kambing panggang sungai besar di 011 338 5682 ataupun ke laman sosial media mereka seperti di Facebook seperti yang saya maklumkan tadi Facebook personalnya Muhammad Haris Baharudin ataupun uh, boleh ke page rasminya iaitu ya yeah, fanpage rasmi dia juga adalah Muhammad Haris Baharudin ataupun dalam kurungan Chef Haris selain itu mereka juga mempunyai Instagram Chef Haris dan juga TikTok TikTok Chef Haris bin Baha sekian terima kasih Assalamualaikum dan selamat sejahtera kita kembali ke episod kelima The Tiger Show Podcast. Sekali lagi saya datang ya. Sekali Aku... lagi kita dapat tetamu kita yang uh, bukan saja mahir dan memahami isu-isu politik nasional. Beliau juga uh, mempunyai pandangan dunia dan pengalaman yang luas tentang politik antarabangsa. Apa khabar Saudara Isham? Khabar baik, khabar baik. Apa khabar? Baik, baik. Terima kasih. Sanggup datang lagi. Tak apa. Nak cerita apa kali ni? Kali ni kita nak cerita tentang isu internasional yang ter-NOW, iaitu Donald Trump saya melihat saya banyak juga membaca tulisan-tulisan Hisham di Malaysia kini di Malaysia NOW lah, tak salah, Hisham ni penyokong secara, kekal ha, secara terbuka menyatakan sokongan kuat pada Donald Trump berbeza dengan orang-orang ha, yang boleh saya katakan liberal buat-buat NGO ni, semua anti Donald Trump, tapi Hisham sokong Donald Trump, kenapa? saya menyokong Donald Trump ini kerana Donald Trump ini mewakili kejujuran Amerika okay. Donald Trump ini lucah Cakap dia kasar Dan dia menyampaikan cita-cita dan niat Yang tidak menyorok Ertinya dia anti-imigran okay. Dia anti-Islam ha? Dia anti-Cina Dia tidak berselindung seperti Presiden Biden Hmm. ataupun seperti sesiapa Obama uh, Obama menyamar jadi lebih baik kita ada sosok seperti Donald Trump ini yang terus-menerus seperti kata dia saya I will support Netanyahu whatever he want to do ertinya dia akan menyokong Israel untuk apa saja yang dilakukan oleh Israel dan dalam masa yang sama dengan uh, dengan uh, Ukraine dia kata uh, if I'm the president the war will never start. Gitinya dia tidak menyokong tidak menyokong U perang uh, uh, Rusia. Tidak juga. menyokong perang di Ukraine. Jadi dia jelas. Jadi dia jelas dan jujur. Jadi tidak seperti parti Demokrat, uh, hak asasi manusia lah, human right lah, we have to do this tapi kejahatan dia sama. Hmm. Malah, malah saya cakapkan sekali lagi sini bahawasanya pembunuhan yang dilakukan oleh budak hitam bernama Obama lebih banyak daripada pembunuhan yang dilakukan oleh budak putih bernama Bush. Hmm. Saya ulang, hmm. saya ulang. Okay. Obama ini membunuh lebih banyak rakyat di dunia ketiga, lebih banyak mengat mengata drone untuk mengebom di Afghanistan, di Yaman daripada orang putih. Jadi digunakan. Jadi kulit hitam dia itu menyamar. Jadi tapi Trump ini dia tidak menyamar, dia berkata, you see. Dia contoh dia terbaik. Dia mengalihkan ibu kota Israel Israel daripada ini. tu ke Yerusalem, Batu Muqaddis. Tak jadi jadi dia, dia ini akan menimbulkan kesedaran, kesedaran umat Islam, kesedaran Arab terhadap apa yang berlaku. Jadi it's better to have an enemy that is honest that you fight untuk saya lah lebih senang. Lebih senang saya berhadapan dengan sosok yang bernama... Siapa tadi saya cakap ni di AP tadi? Uh, Ngakomeng. Nga Komeng. Nga Komeng. Kerana Nga Komeng. Daripada orang yang oh baik, jujur. Dan bagi Nga Komeng tu bagus. Ataupun Ramasami tu bagus. Dia ni jadi. Dia menaikkan semangat kemelayuan. Jadi okay. ini bagus. Jadi Trump ini, Donald Trump ini, dia akan menghuru dunia. 20 hari bulan Januari, dia akan angkat sumpah. Katanya, seperti kata dia dengan lah. Dia naik angkat sumpah juga, dia akan menghantar pulang. 19 juta pendatang haram yang sekarang ada di Amerika. Di Amerika. So, they will deported. Betul atau tak, tak betul, kita tengoklah 20hb Januari ini, apa yang akan dilakukan oleh Donald Trump sesudah 20 Januari. Okey, untuk uh, rakyat Malaysia di Malaysia ni, apakah uh, kesannya kemenangan Trump ni kepada orang yang kat Malaysia ni menurut pandangan Encik Ham. <coughs> Okey. <laughs> Inilah awak sekilah. Hmm. Karena Donald Trump ni presiden Donald Trump ni pernah berjumpa dengan <coughs> Najib. Najib, betul. Najib, ingat ha, tak? Najib golf kata ah, ah <coughs> bukan yang main golf ke apa Mama. sorry. Dia dia kata, I will support the economy of America. Hmm. Nak beli kapal terbang. Dia nak invest duit ke WSP ke? <laughs> hmm. Inilah. Tapi sekarang ni Donald Trump telah hilang kawan dia lah. Kawannya dalam penjara. Itu saja. Tapi untuk Malaysia ini, saya rasa apa yang berlaku ini ialah tarif. Hmm. Seperti kata tarif inilah cukai. Ah, cukai, tapi negeri kita ini adakah dia akan mengenakan tarif pada kita kita tidak tahu, tidak ada. Jadi apa barang-barang tarif? Tapi apa yang saya baca, apa yang saya dengar, apa yang saya, bahawa dia akan mengenakan tarif kepada negeri China, China. dan juga tarif kepada Kanada dan juga tarif pada Mexico dan ini akan mengganggu gugat apa yang dipanggilkan the chain supply chain, supply chain dunia, lah. dunia ini Penghantaran barang-barang import ekspor dunia ini akan terganggu dan ini akan retinya Donald Trump ini Donald Trump ini akan menghuru harakan sistem kapitalis ini bukannya bukannya Donald Trump ini pro pro sosialis bukan. bukan, tapi kerana dia kerana tingkah laku dia kasar lucah seperti Donald Trump ini maka dia akan menghuru harakan dan dia juga dia juga dia tidak dapat dia tidak baca skrip tau jadi dia tidak dapat dikawal oleh deep state tidak dikawal oleh behind tidak dikawal jadi dia ni terlepas cakap dia lepas-lepas saja dan ini akan menghuru-harukan saya rasa kita dalam keadaan yang paling berbahaya sekali sesudah 20 Januari ini bahaya kenapa Kemungkinan, kemungkinan dia akan tercakap kasar, tak tahu. Sama ada, jikalau dia betul-betul jujur, dia akan hentikan perang di Ukraine. Betulnya mm -hmm. dunia akan lebih selamat. Okey, uh, Trump ni dia punya kempen adalah rakyat Amerika dulu. Make America great, Make America great again. America great Maga. again. Maga. Kemenangan Trump sebagai presiden, ke kemenangan solid Republican. Boleh kata kemenangan besar lah ya, Trump so. dan parti dia baru-baru ni. Apa kesan dia kepada perang yang sedang berlaku di Palestin antara Palestin dan Israel? Okey. Ada perbezaan tak dengan Biden? Okey. Ada dua perang sedang berlaku sekarang di Rusia satu perang Ukraine Ukraine satu perang di uh, Gaza Palestin. kita tengok perang Ukraine dulu ya okay. Ukraine okay, Tiga hari dulu ini kerana 20 bulan Januari ini habis lagi 18 hari 19 hari 20 habis uh, Biden habis dia menghantar berapa 60 bilion last check last, hantar uh, check check hantar kepada uh, Zelensky Hmm, pada Ukraine oh, tapi presiden Ukraine uh, Trump kata Trump uh, <laughs> apabila dia bila ditanya sama ada uh, akan menjemput Zelensky datang hari pertabalan dia sebagai presiden dia kata oh it never cross my mind tidak mm -hmm. tidak terfikir juga. tapi kalau dia datang datanglah <laughs> itu saja tapi dia pernah berkata dia pernah kata this Zelensky is a very good salesman. Mm -hmm. He comes to America and go back with billion of dollars. Gertinya, Gertinya, dan juga perjalanan <dia. laughs> sekini atau juru jual yang baik yeah. datang ke Amerika bawa balik duit berbilion-bilion. Jadi kita tahu dan dalam masa yang sama juga Trump tidak bersetuju dengan NATO nost ha, Atlantic nanti. Treaty Organization. Mm -hmm. Jadi ini dia dia bukannya dia bukannya anti. Dia tidak setuju duit Amerika bayar kan? dia. Nah, yeah. itu, itu, itu Jadi kita tidak tahu dua perkara. Dan tentang Israel ini, ah mm -hmm. ini ini lain sikit. Trump ini zionis mm -hmm. Dia ni Zinis. Dia Zinis uh, eh? dan dia berkata seperti saya cakap tadi, mm -hmm. I will let uh, Israel do what they want. So dia akan menyokong apa -apa. seperti contohnya, dia telah mengalihkan ketika Trump menjadi presiden pertama itu 2016, alih. dia mengubah ha ibu kota Israel daripada Tel Aviv mengalih dan ke Batu Kudis ke... jadi dari sokongan dia itulah dan dia juga ingat dia juga Trump juga apa yang dipanggilkan Abraham Accord ha Abraham okay. apa di Abraham Accord Abraham Accord ini ialah perjanjian antara negara-negara Arab terutama sekali Saudi Arabia Arab Teluk supaya bersama mengadakan hubungan hmm. dengan Israel. Ini perancangan Trump, Abraham Accord. Abraham Accord ini telah lupus apabila berlakunya Gaza. Ha, kita tidak tahu lagi sama ada Trump akan menghidupkan kembali ini atau tidak. Okay, tapi sebab Trump ni fokus dia maga, make America great again. Katalah dia sokong uh, Israel Netanyahu. Adakah sokongan tu akan datang dengan bantuan dana sekali ataupun tidak ada sokongan? Ini tidak timbul, tidak timbul sokongan dana seperti timbul sokongan dana terhadap ukraine kenapa untuk israel ini memang saban tahun every year ada data is ada record uh, ada grant grant ini artinya bagi saja sedekah sedekah jariah telah difaraidkan Selepas Siapa dia, pun presiden. Ah, dia, ah ya, dia, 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 dia. jadi berbilion-bilion, jadi tak tak timbul perasa itu. Jadi persenjataan, jadi tidak ada perubahan. Tengah. Jadi kewujud- wujud dia Israel ini bergantung rapat dengan Amerika. Tanpa Amerika, Israel collapse Dengan seterusnya. Justru kerana itu, karena itu Zionis di Amerika ini ada dua kuasa yang paling kuat sekali di Amerika ini. Satu Zionis, satu Christian Zionis. Kristiannya okay. Mereka inilah yang menyokong Donald Trump Mereka inilah yang menyokong Israel They are the one who supported Mereka ini menyokong dengan dana Menyokong dengan undi Mereka ini powerful Dan kita tidak tahu apa akan terjadi Kita lihat dan kita tunggu Tak lama lagi Baru-baru okay, ini uh, Satu peristiwa besar berlaku di Syria Syria ni dekat juga dengan hati saya Sebab saya sendiri pernah ke Damascus Saya sendiri pernah berdiri di, di depan patung Hafiz Al-Assad yang dijatuhkan baru-baru ni. Okay, jadi baru-baru ni tiba-tiba ketika Palestin dan Israel tengah bergolak, berperang semua, tiba-tiba kita dikejutkan pasukan pem pem pemberontak daripada Aleppo berjaya masuk ke Damaskus dan mengambil alih kerajaan Syria. Apa analisis Hisham tentang okay. isu ini? Pak Haji, Pak Lebay, Ustaz YouTube. Meloncat-loncat, yeah. ketawa, senyum, suka. Seronok. Yeah, Seronok. Mereka ini tidak faham geopolitik. Okay. Mereka ini bebal geopolitik. Okey. Sebenarnya, <laughs> tapi ialah penganalisa mereka tidak sampai untuk menganalisa bahawa kejatuhan Bashar al-Assad ini juga adalah kegemilangan, kekuatan, kemenangan untuk Zainis Israel. Hmm. Ketinya, perang. Ketika ini, ketika ini, yang menyokong perjuangan Palestin ialah Hizbullah. Okey. Houthi, Houthi Iran. Kan. Ya. Tiga kuasa ini. Dan is Syria ini, kalau kita tahu geografinya, Syria ini bersempadan dengan Lebanon. Okey. Jadi kemudian senjata-senjata semua datang diterbangkan ke, Sir ke Syria, dihantar bawah dengan tanah Lebanon. ke Lebanon dihantar jadi ini berlaku, ini berlaku. Tapi apabila Syria jatuh, siapa kepala tai hmm. sebenarnya? Siapa okay. kepala tai sebenarnya? Kepala kepala tai sebenarnya ialah Amerika Syarikat. Kerana mereka ini secara gelap ya, secara gelap mengeluarkan berbilion-bilion dana untuk ISIS ini Walaupun okay, untuk gaya Amerika hmm. dikatakan oh yeah again ISIS sebenarnya. Tapi tu, dan kepala tai yang kedua orang tidak lain dan pendekatan ialah Erdogan. Okay. Erdogan ini memiliki cita-cita untuk kembali ke zaman kegemilangan. Turki. Turki. Kalifat. itu. Itu, Jadi dia ketika saya di Iraq 1976, saya telah mendengar desas-desus. Maksudnya Isyam pernah sampai Iraq eh? Saya pernah sampai ke Iraq, saya pernah sampai ke Jordan, saya pernah sampai ke Syria, saya pernah pergi berperang di Lebanon. Okay. <laughs> itu cerita okay. lain, okay. Lah. Itu okay. Okay. lain. Itu cerita okay. lain. Okay. Lain. Okay. Okay. lain. Jadi saya dengar, itu tahun 76 sendiri saya telah dengar desas-desus keberahian keberahian Turki terhadap kawasan utara Syria. Uh, uh, utara Iraq. Utara Iraq. Okey. Uh, dan situ jangan lupa dah punca punca Sungai Tigris Euphrates ini, puncanya di sana dia melalui sana hmm. daripada bukit-bukit gunung di Turki. Jadi itu. Jadi jikalau situ jadi punya jadi kawasan-kawasan Mosul situ adalah dipikirkan ini adalah kawasan yang dipikirkan di mana memang penduduk situ adalah Kurdistan. Tapi Kurdistan ini juga ada di Syria, ada di Iran, ada di Iraq, ada di Turki. Ada satu negara yang, yang dia tidak ada negara tapi dia ada bangsa Kurdistan ya, orang Kurdis. Jadi di situ. Jadi ini dalam cita-cita dan pemikiran Erdogan ini, ini adalah wilayah Turki. Jadi karena itu dia Amerika dan Turki menyokong secara Turki menyokong menyokong gerakan untuk menjatuhkan bahasa. Tak. Dari hari saya harus beritahu kepada pendengar dan kita show, show. Ini, Taga show. Taga show ini. Okay. Turki ini, Erdogan ini adalah boneka Amerika. Kerana dia, dia Turki ini adalah NATO, North Atlantic Treaty Organization. Negara yang mengikat perjanjian dengan Amerika bersatu di Eropah. Jadi terbesar, kuasa terbesar NATO, terbesar militer terbesar sekali sudah Jerman ialah Turki. Dan Turki ini adalah laluan minyak daripada Azerbaijan lalu ke Turki terus masuk ya, ke Israel, Israel ke Israel jadi kalau jika if Erdogan nak menyokong Palestin tutup perjanjian minyak tu mampus Israel tapi tidak dilakukan dan saya diberitahu bahawa kasut tentera Israel Zani Israel Black Rock ni ialah made in Turkiya Ha, bukan Edorgan kawan baik dan menteri kita sebab siapa kalau, benar, siapa menteri kita yang hormat Datuk Seri Anwar Ibrahim sebab saya so, saya, so, saya tak, teringat tak, eh saya kerana itulah kerana itu hari itu ini kait-berkait ni saya nak cerita sikit ha. kait-berkait tiba-tiba tiba-tiba siapa Prabowo yang dijanjikan datang dalam ha. kawin tiba-tiba tak datang tiba-tiba demam, demam dikatakan tiba-tiba dikatakan demam. kenapa kemudian ada cerita di belakang cerita. Rupa-rupanya sehari sebelum itu di persidangan di Riyadh si Prabowo ini telah memberi ucapan mengkritik negara-negara Arab, mengkritik Turki yang tidak memberikan sokongan kepada Palestin dan Si Erdogan ini telah bangun bersama delegasi Walkout Delegasi, walk delegasi itu, kan? telah walk Bukan saja walkout Dia telah menungkil kerusi si Horbowo Dan oh. saya oh. ha, Itu dah Jadi boleh jadi Boleh jadi Saya tak tahu Si Anu ni Si Perbawa ni Tahu Si Anwar Ibrahim ni Kawan baik kepada Erdogan Langsung dia tidak datang Ke Langkawi untuk berbincang ha, Tapi, tapi, itu tapi dah. dia katakan dia demam Bukan saja dikatakan demam. kalau dikatakan demam, senyap saja. Tapi tidak tiada Jakarta melawan balas. Ha, tidak. Sekretaris Kabinet belum menjawab balik. Jawab balik. Kecilnya ha, ada sesuatu ada yang sesuatu tidak lah. kena. Ha, itulah. Bukan mulut, bukan mulutnya bohong. Bukan saya nak fitnah sebab uh, waktu hari selepas Datuk Syaikno mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri dalam sidang media pertamanya dibukakan speaker telefon untuk seluruh rakyat Malaysia mendengar suara sahabat baik dia. Cak. Presiden Turki, Erdogan. <laughs> Mengucapkan tahniah, dia menjadi Perdana Menteri dan sebagainya lah. Saya bangga dengan Perdana Menteri kita ni sebab dia selalu banyak kawan baik. Bekas Perdana Menteri, bekas Perdana Menteri India yang baru meninggal baru ni kawan baik dia. Eh, Perdana Menteri India? Bukan. Presiden, sorry. Presiden. Man Mohan ah, Singh. Ah, kawan baik dia. Mandela. Arwah Mandela. Kawan baik dia. Presiden Turki Pendek kata ba paling banyak kawan baik lah yeah. Isyam Jadi Adakah ini satu Termasuk juga Paul Wolfowitz Ah, Yang tu dia tak cakap lah Siapa Paul Wolfowitz ni Isyam? Paul Wolfowitz ni ialah arkitek Yang membuatkan Perang Di Iraq Perang Iraq Perang Iraq Zaman uh, Bush. Bush Zaman Bush Dia ini adalah Apa yang dipanggilkan di dalam konsep politik Amerika The New Con Konstruktif. Ha, ini otak nek kepala dia pemikir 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 garis kanan yang mengajukan supaya PNAC this, uh, the New American Century. Mm -hmm. Ha? This group ini Dan you know, kurun ini adalah kurun yang harus dimiliki oleh Amerika dan kurun ini tidak boleh tidak dibenarkan jika ada apa-apa kuasa yang boleh menandingi kecemerlangan kegigihan Amerika Serikat. Justru Saddam digugurkan. Justru a uh, Gaddafi digugurkan. Justru Bashir de Jugo. Bashar. Jadi ini, ini ini perancangan, they think long term strategy tadi. Ha, jadi kalau maksudnya apa yang berlaku hari ini di dunia oh, terkait dengan blueprint itu. Hey, dia dia pemikir-pemikir. Kita mesti satu perkara ya, antara gulungan kiri dan gulungan kanan. Saya hormati gulungan kanan yang pemikir. Dia berfikir merancang dia berfikir merancang. Mereka telah merancang 20 tahun dulu jikalau kita membaca bu uh, majalah uh, Foreign Affairs misalnya di mana contohnya tentang clash of civilization misalnya the end of history daripada uh, itu semua itu telah telah ditulis dan dibincangkan bahawasanya juga bahawasanya juga harusnya Amerika akan melakukan beberapa perkara terutama tidak akan membenarkan Any country, America will not allow any country to come, rival or above United States of America. Ini dasar dia dan ini sedang berlaku sekarang. Ha. Jadi ini perancangan nih. Ha. Paulo Valois hmm. Paul ini, sosok salah seorang sosok itu yang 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 baik dengan Anwar lah ketika dia ditangkap basah. Oh, dia tangkap basah. Siapa yang tangkap basah? Anwar ke Paul Hovawit? Paul Hovawit okay. dia tangkap basah. Dia tangkap basah di Amerika. Anwar datang memberi sokongan. Eh ada imam juga di World Bank ni. Okay. Ada Tuk kadi juga. Okay. Okay, kita uh, nak uh, kongsi sikit dengan pendengar dan penonton The Tiger Show Podcast ni. Apa sebab Hisham ni dia well-versed tentang politik Timur Tengah. Kalau boleh kita minta dia cerita sikit lah. Sebab tadi dia dah ada sebut. Pengalaman dia berjuang untuk Palestin dan ramai yang tak tahu dia pernah berjuang juga dengan Yasir Arafat. Kalau boleh cerita. Tak ada saya. Saya Macam mana boleh terlibat dengan orang Malaysia, orang Melayu? Terlibat. Islam ni orang pas ke apa? Sebab apa berminat dengan <laughs> politik tidak, Islam? Tidak. Kerana saya ketika itu politik internasional saya dua. Okey. Tahun 70-an ketika perang politik saya yang paling rapat perang Vietnam, saya menyokong okay. perjuangan rakyat Vietnam, National Liberation Front Ho Chi Minh rakan pembebasan rakyat Vietnam menentang imperialisme Amerika, satu lagi perjuangan Palestin. Dua perkara ini rapat. Dan saya juga rapat ketika itu dengan dengan wakil Al-Fatah, wakil PLO di sini arwah duta, ab, duta. A, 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 a. Belum jadi duta Belum lagi. Belum duta lagi. Arwah Abu Yakub. Abu jadi kita. Dan apabila saya melarikan diri, saya melarikan diri so saya dibantu sampai ke sana, sampai ke Timur Tengah, saya dibantu oleh jaringan-jaringan Timur Tengah lah sepertinya di Iraq sepertinya di Damascus sepertinya di Lebanon saya juga duduk di Lebanon untuk sometime lah untuk Palestin apa yang Encik buat dulu <laughs> untuk Palestin Untuk Palestin ni oh, okay. banyak okay. kaitan dengan rakyat Malaysia Ramai <laughs> ha? rakyat Malaysia tak tahu yang ada orang Malaysia oh. terlibat dengan perjuangan saya oh. ketika itu di Beirut okey Beirut Lebanon Lebanon saya saya daripada Australia lari daripada Australia saya sampai ke Timur Tengah duduk di Lebanon, saya bekerja memberikan tenaga di PLO Information Service Palestinian Liberation Organization, Organization. Organization. yang dipimpin oleh Arafat waktu itu. Yasir Arafat. Ya, Arafat kepala yang di sini ni Faruk Kadomi, Farouk Menteri Kandumi. Luar dia Arwah Faruk Kadomi okay. dan dia menjalankan tu. Yang kepala pemimpin itu Mahmud Labadi. Di sini kami menerbitkan majalah bulanan Palestine Information, uh, PLO Information, uh, Information itu wafa semua tu lah. Wafa ni dia news agency. Jadi di situ saya di situ pejabat kami kecil saja, tak berapa jauh daripada Arab University di Bar uh, di Barut, uh, de, kawasan tu. Itu saya duduk di situ saya uh, apa volunteer lah pergi. Jadi bukan ada makan gaji, tapi untuk hidup bukan adalah uh, dua Jadi itu dan saya pun orang pelarian tak dapat nak buat dari situ lah. Ah, so waktu maksudnya waktu tu, perjuangan rakyat Palestin di luar Palestin. Ah, bu, ah, bukan, jangan silapnya. Mm hmm. Beirut ketika itu bukan di luar Palestin dijadikan pusat di mana gerila-gerila okay. menyerang daripada Beirut ini pergi menyerang ke Israel. Saya sampai ke seberang sana ke apa dipanggilkan Sungai Litani itu. Mm -hmm. Sekarang ni Sungai Litani ini menjadi tempat di mana PBB askar-askar PBB termasuk askar Malaysia, askar Indonesia ada di situ. Pertubuhan bangsa-bangsa bersatu -bangsa menghantarkan pasukan keamanan PBB. Di situ dulu, di situ adalah sungai, apa yang katakan -kata sungai sempadan antara utara Israel dengan selatan Lebanon di situ. Saya pernah sampai di situ kerana tugas saya di di pejabat itu adalah membawa wartawan-wartawan untuk datang melihat itu. Saya pernah membawa wartawan daripada daripada Sweden datang situ tunjukkan dia itu. perang. Dan saya sampai lah ke situ tak nampaklah saya Israel gitulah daripada bukit Nampak yang tinggi. Nampak dari, ha, dari bukit tak. bukit hmm. tak. Ha. Tapi pernah juga saya mengangkat senjata sekejap. Kali Yil -Yilabanan. saya Yilabanan. saya pergi ke Lebanon hmm. dua kali. Kali pertama Kali pertama saya itulah tak ada apa. Masa tu muda apa nak buat? Angkat senjata, angkat senjata lah tak ada, tak ada apa jadi menembak jugalah waktu tu tak ada, tak menembak kena, tak ada hanya pegang jatuh je menjaga jadi pengawal pagar lah kira jadi gurka lah kata. macam tu gurka gurka bangunan ha, macam tu cakap lah tak jadi ada. banyak pengalaman dari Isyam ni jadi mungkin kita harap akan datang kita akan specifically wawancara Isyam tentang pengalaman hidup dia lah dari okay. Malaysia sampai ke dunia jadi kita ucapkan terima kasih dari Isyam kerana sekali lagi datang ke Podcast The Tiger Show kita minta semua pembaca uh, pendengar dan penonton seperti biasa ikuti semua saluran kami di media sosial YouTube, TikTok, Spotify, Instagram dan Facebook. Sekian terima kasih. Jangan lupa juga untuk membaca tukartube.blogspot.com. Tukartube.blogspot.com. Tuk <laughs> tukartube dan dia juga ada akaun TikTok dan sebagainya boleh carilah tukartube. Okey, <laughs> okay, terima Jangan kasih. Dan tukar... juga saya sekarang ni selain daripada Malaysia Kini saya juga akan berada di Bebas News. Okey, Bebas News yang terbaru, eh kita promote sikit. Okey. Insafnya kolom terbaru akan berada di Bebas News. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Sama-sama.